Buletin Selatan 15 Mei 2015 Latihan kecemasan tumpahan kimia Malaysia-Singapura boleh tingkatkan siap siaga hadapi insiden Johor bakal teruskan pelaksanaan kota menegak kerajaan bantu rakyat miliki rumah Johor beri tumpuan serius perkhidmatan air bersih SAJ edar secara percuma alat jimat air dan akhir sekali dua sahabat terlepas hukuman penjara 30 tahun daripada tuduhan membunuh tanpa niat. Assalamualaikum dan salam satu malaysia. Persiapan rapi wajar diambil perhatian sekiranya insiden kemalangan membabitkan tumpahan minyak atau bahan kimia di Lebuh Raya Link Kedua yang menghubungkan antara negeri Johor dan Tua Singapura walaupun tiada sebarang insiden direkodkan sebelum ini. Ketua Pengarah Jabatan Alam Sekitar, Datuk Halimah Hassan berkata, latihan kecemasan berkala perlu dilaksanakan bagi memastikan tidakkan segera oleh kedua-dua negara dapat dilakukan sekiranya terjadi kemalangan dan latihan telah berjalan dengan lancar dan walaupun kita ambil langkah-langkah pencegahan supaya tidak berlakunya kemalangan namun kita perlu bersedia bersedia sekiranya berlaku dan kedua-dua negara telah menjalankan kerjasama dan kita ada SOP dan sentiasa kita kemas kini. Saya uh, ucapkan ribuan terima kasih kepada semua terutama di pihak Singapura yang telah menjadi host kepada latihan pada hari ini. Semua agensi yang terlibat, semua agensi terlibat di Singapura dan di Malaysia kerana dapat menjayakan latihan pada hari ini. Terima kasih. Beliau berkata demikian selepas menyaksikan latihan kecemasan tumpahan bahan kimia di Lebuh Raya Link Kedua, Gelang Patah, Nusa Jaya. Tambah beliau, laluan kedua yang menghubungkan Johor dan Tuas Singapura itu digunakan untuk membawa masuk dan keluar lebih 110,000 tan metrik bahan kimia berbahaya sehari dari kedua-dua negara. Dalam pada itu, pengarah bomba dan penyelamat negeri Dato' Abdul Ghani Daud berkata pihaknya merupakan antara agensi utama yang membantu mengatasi sekiranya berlaku tumpahan minyak kerana mempunyai peralatan yang mencukupi. Kita sebagai agensi yang membantu dalam eksersis ini. Mana kalau terlibat kemalangan bahan kimia ni memang uh, bomba ni agensi yang utama lah. Yang untuk mengatasi perkara ni eh. Sebab kita ada apa kata uh, palatan dalam mengatasi kemalangan yang melibatkan bahan kimia ni. dan hari ni selesai ni saya rasa selesai yang baik lah sebab semua agensi, agensi dapat bekerjasama. Sekiranya berlaku lah, mudah benar, benar berlaku kemalangan yang melihatkan bahan kimia di, orang kata di jambatan ni Latihan kira-kira sejam bermula pada pukul 10 pagi itu membabitkan simulasi kemalangan membabitkan sebuah lori tangki membawa bahan kimia berbahaya telah dilanggar oleh sebuah bas mini diikuti sebuah lori dan sebuah kereta mengakibatkan muatan bahan kimia di dalam lori tersebut bocor serta tumpah di atas jalan raya Latihan kecemasan itu anjuran Jabatan Alam Sekitar Negeri Johor dan Agensi Alam Sekitar Kebangsaan NEA Singapura. Sebanyak 24 agensi terlibat dalam latihan tumpahan bahan kimia yang ke-10 diadakan dengan 16 agensi dari Malaysia dan 8 dari Singapura, membabitkan kira-kira 290 anggota agensi kedua-dua negara. Antara agensi dari Malaysia yang terlibat ialah Jabatan Kimia, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Jabatan Alam Sekitar, Link Kedua Berhad, Polis Diraja Malaysia PDRM, Jabatan Pertahanan Awam Malaysia JPAM, Jabatan Imigresen dan Jabatan Kesihatan. Manakala dari Singapura membabitkan pihak berkuasa Imigresen dan Pemeriksaan ICA, Agensi Alam Sekitar Kebangsaan NEA pihak berkuasa maritim dan pelabuhan MPA serta Pasukan Pertahanan Awam Singapura SCDF. Kerajaan Johor akan meneruskan pelaksanaan kuota menegak kerajaan KMK dalam membantu orang awam khasnya Bumi Putra yang berpendapatan rendah memiliki rumah mampu milik. Pengerusi Jawatan Kuasa Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Abdul Latif Bandi berkata, langkah itu bagaimanapun tidak bererti kerajaan negeri mahu mengawal pemilikan rumah mampu milik. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan Chiu Pek Chu, wakil DAP Yong Ping yang bertanyakan sama ada kerajaan negeri akan menghapuskan kuota itu pada persidangan Dewan Undangan Negeri. Beliau berkata menerusi KMK, pihaknya yakin akan dapat terus membantu golongan yang benar-benar memerlukan rumah pada masa depan. Tambah beliau mengikut KMK, pihaknya akan sentiasa menyemak permohonan yang dikemukakan. Justeru katanya tidak timbul juga soal hendak mengenepikan orang yang benar-benar memerlukan. Kerajaan Johor tetap memberikan tumpuan serius dalam memastikan perkhidmatan air bersih dapat dinikmati rakyat negeri ini yang sentiasa bertambah seiring perkembangan ekonomi negeri. Menteri Besar Johor, Datuk Muhammad Khalid Nordin berkata, untuk itu kerajaan negeri sentiasa memastikan sistem pengurusan airnya cekap, mewartakan kawasan tadahan air dan menjaga kebersihan sungai yang memberikan sumber air utama. Memetik laporan utusan online, katanya kerajaan negeri akan memastikan kualiti air sentiasa selamat dan terjamin dari segi kesihatan. Air dianalisis secara berkala oleh operator di loji rawatan air dan sistem agihan yang melibatkan parameter fizikal, kimia dan bakteriologi. Katanya kerajaan negeri sentiasa mengkaji semua pengurusan sumber air yang lebih holistik supaya menjadi pengurusan lebih cekap daripada sebelumnya. Teks ucapan beliau dibacakan Pengerusi Jawatan Kuasa Kerja Raya Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Negeri Datuk Insinyur Hasni Muhammad bersempena Majlis Sambutan Hari Air Sedunia 2015 Peringkat Negeri Johor di Dataran Tanjung Emas. Turut hadir anggota Dewan Undangan Negeri Adun Gambir, Datuk M. Asujan, Ketua Penolong Pengarah Jabatan Alam Sekitar JAS Azman Shah Ismail, Pengarah Eksekutif SAJ Holdings, Datuk Dr. Syahir Nasir, ketua pegawai eksekutif SAJ Holdings Abdul Wahab Abdul Hamid dan presiden Persatuan Air Malaysia Isniya Muhammad Said Adnan Al-Hafshi. Beliau juga berharap melalui program kesedaran rakyat akan lebih memahami betapa pentingnya menjaga sungai agar kualiti airnya terus terjamin. Syarikat Air Johor SAJ mula mengedar secara percuma set alat penjimatan air yang boleh dipasang sendiri di semua premis kediaman. Ketua Komunikasi Korporat SAJ Holdings, Sundian Berhad, Jamaluddin Jamil berkata, pengenalan alat itu diharap dapat mengurangkan pembaziran air sekaligus dapat mencegah penyusutan paras air di loji-loji rawatan air untuk jangka masa panjang terutamanya ketika musim panas. Beliau berkata alat tersebut yang berbentuk bulat dan saiznya sebesar duit shilling 20 sen itu berperanan untuk mengurangkan tekanan air apabila air dibuka melalui paip. Ia boleh dipasang pada penghujung kepala paip di sinki dapur atau di bilik mandi. Bagaimanapun katanya alat ini hanya sesuai dipasang di rumah-rumah yang mempunyai tekanan air tinggi. SAJ menyediakan sebanyak 1 juta set alat penjimatan air berkenaan untuk diedarkan kepada pengguna di negeri ini. Katanya untuk mendapatkan alat berkenaan, orang ramai boleh mengunjungi pejabat SAJ berdekatan atau menghubungi talian SAJ seperti yang tertera. Untuk paparan berita selanjutnya, kita kembali lagi selepas ini. Penggunaan baja Real Strong dimulakan pada awal pembangunan sehingga sekarang. Saya menggunakan baja Real Strong selama 3 tahun. Penghasilan yang tinggi. Hasilnya bertambah baik. Pilihlah baja biokimia Real Strong hari ini. Rumah mampu milik Johor. 37,000 unit telah dibina. 40,000 lagi bakal dibangunkan. Terdapat di semua daerah negeri Johor. Peluang yang lebih tinggi. Terbuka untuk semua kaum. Dengan harga yang lebih rendah. Pelan Suara Hati Johor merakyatkan kerajaan pembangunan pro-rakyat. kita kembali semula. Dua sahabat terlepas daripada hukuman penjara 30 tahun setelah mahkamah session melepas dan membebaskan mereka atas pertuduhan membunuh tanpa niat seorang rakan mereka Januari tahun lalu. Hakim Noraini Ismail menetapkan keputusan itu ke atas R. Jesus 22 tahun dan R. Mahentiren 21 tahun selepas mendapati pihak pendawaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap kedua-dua mereka. Pada 18 Januari 2014, kedua-dua mereka bersama tiga individu lain yang masih bebas didakwa memukul seorang rakan mereka, M Sugu 20 tahun di Jalan Dato' Yunus, Taman Perindustrian Dato' Yunus Sulaiman pada pukul 2:50 pagi. Akibat kejadian itu, mangsa dilaporkan kritikal dan ahli keluarganya membuat laporan berhubung insiden itu di Balai Polis Central mangsa kemudiannya meninggal dunia dengan keputusan bedah siasat menunjukkan punca kematian adalah disebabkan jangkitan kuman di kepala dalam hujah pembelaan dua peguam yang mewakili kedua-dua tertuduh iaitu A Vimala dan Chua Shu Chen berkata pihak pendakwaan gagal menunjukkan kematian mangsa disebabkan perbuatan kedua-dua anak guam mereka selain terdapat percanggahan dalam maklumat lokasi kejadian Kes yang dibicarakan di bawah Seksyen 304 Kurungan A Kanun Keseksaan itu telah menjalani tempoh perbicaraan selama setahun dengan 25 saksi termasuk ahli keluarga, doktor dan pakar kimia dipanggil bagi memberi keterangan. Seorang murid tahun 4 sekolah rendah jenis kebangsaan China SRJKC di Jalan Rosmerah mendakwa dia cuba diculik seorang lelaki yang tidak dikenalinya baru-baru ini Kejadian berlaku ketika Ezekiel Yoh Song, 10 tahun sedang menunggu ibunya pada kira-kira 1.5 -kira tengah hari di luar pagar sekolah setelah tamat sesi persekolahan Dia berkata seorang lelaki yang berusia 20-an muncul dan mendakwa ibunya menyuruh lelaki itu untuk membawa Yoh pulang sambil memegang beg sekolahnya Ketua Polis Zairah Sri Alam, Superintendent Abdul Samad Saleh mengesah pihaknya menerima laporan ibu kanak-kanak itu tetapi tidak mengklasifikasikan kes sebagai cubaan menculik kerana tidak berlaku sebarang kekerasan ke atasnya. Menurut kenyataan media, lelaki itu menghampiri mangsa dan memberitahu bahawa beliau telah disuruh oleh penjaga mangsa untuk menghantar mangsa pulang ke rumah. Namun ketika kejadian, seorang rakan mangsa melihat kejadian tersebut dan menjerit ke arah lelaki itu sehingga menyebabkan lelaki tersebut segera beredar dari situ. Kes tersebut masih dalam siasatan polis. Sekian sahaja untuk paparan berita hari ini. Terus mengikuti perkembangan berita kami di www.tvselatan.com.my dan jangan lupa untuk hashtag kawan awak. Salam takzim.